Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai semua. Okey, jadi hari ini cikgu akan sambung kuliah kali kedua. Jadi kita masih lagi di dalam tajuk kebarang kalian. Baik, dalam kuliah yang pertama, kita telah pun sentuh perkara 4.1 iaitu memahami dan menggunakan konsep keserupaan. Okey dalam 4.1 konsep keserupaan ni ada lima perkara yang perlu kamu kuasai dan kita telah pun sentuh 4.1.1 iaitu mentakrifkan set dalam kuliah yang pertama eh. Jadi mentakrifkan set ni adalah dengan cara a pemerihalan dan juga dengan menggunakan tata tanda set. Okey seterusnya cikgu akan sambung hari ni adalah 4.1.2 iaitu menentukan kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji. Jadi, sebelum kita nak menentukan kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji, okay, jom kita tengok terlebih dahulu apakah maksud uji kaji. Baik, uji kaji ialah suatu proses yang membolehkan kita mendapat keputusan. Di mana keputusan bagi suatu uji kaji itu pula dinamakan kesudahan yang mungkin. Okay. Jadi kita ada uji kaji dan keputusan adalah hasil daripada uji kaji tersebut. Jadi keputusan ini uh, boleh jadi mempunyai kesudahan yang mungkin dan juga kesudahan yang tidak mungkin eh, bergantung kepada uji kaji yang dibuat. Alright, jom kita tengok contoh satu uji kaji. Dalam satu ujian, Ahmad telah menjawab 40 soalan. Tentukan sama ada setiap yang berikut merupakan kesudahan yang mungkin atau tidak mungkin berlaku. A. Ahmad menjawab 35 soalan dengan betul. Okey, jadi soalan minta kita tentukan sama ada mungkin atau tak mungkin eh. Jadi, situasinya Ahmad menjawab 35 soalan dengan betul dan kita tahu semua soalan ada 40 soalan. Jadi mungkin tak daripada 40 soalan tu Ahmad menjawab 35 soalan dengan betul. Ah, mungkin ya. Eh. Okey, jadi kita boleh katakan ianya mempunyai kesudahan yang mungkin sebagai penyelesaian dia. Alright, seterusnya kita tengok B. Ahmad menjawab 50 soalan dengan betul. Ha, jadi kita tahu semua sekali soalan hanya ada 40 soalan. Okay, jadi mai ikut celah mana yang tiba-tiba Ahmad boleh jawab 50 soalan dengan betul? Ha, jadi ini adalah sesuatu yang tidak mungkin dan penyelesaiannya kita boleh katakan ianya mempunyai kesudahan yang tidak mungkin. Alright, seterusnya kita tengok contoh dua uji kaji. Okay, Kamal melambung sebiji dadu. Tentukan sama ada setiap yang berikut merupakan kesudahan yang mungkin atau tidak mungkin berlaku. A. Mendapat nombor 4. Okay, soalan nak kita tentukan eh, mungkin atau tidak mungkin. Okay, dan situasinya ialah Kamal telah melambung sebiji dadu. Eh. Jadi kita tahu dadu ni ada nombor 1 hingga 6. Okey, jadi daripada nombor 1 hingga 6, ada tak kemungkinan Kamal ni daripada lambungan tu dia dapat nombor 4? Ha, mungkin eh, ada kemungkinan. Jadi kita boleh katakan ianya mempunyai kesudahan yang mungkin, ya. Eh. Seterusnya soalan B, mendapat nombor 8. Okey, kita tahu sebiji dadu hanya ada 1 hingga 6 ya eh, yang telah kita bincangkan tadi. Jadi, my kot celah mana yang dia lambung tu dapat nombor 8? Ha, jadi, ini adalah sesuatu yang tidak mungkin. Eh? Maka, penyelesaian dia kita boleh katakan ianya mempunyai kesudahan yang tidak mungkin. Ha, jadi, itulah dia tentang 4.1.2. Eh? Menentukan kesudahan mungkin atau tak mungkin. Eh? Jadi, kita dah pun selesai 4.1.2. Okay, next cikgu akan terus sambung ke 4.1.3. Tadi kita tentu mungkin atau tak mungkin eh. Jadi dalam 4.1.3 ni, kita nak menyenaraikan pula semua kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji tu. Okay, jadi dalam 4.1.3, So, ada uji kaji dan keputusan hasil daripada uji kaji. Kali ini, kita nak senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Eh? Kita tengok contoh yang pertama. Satu huruf dipilih secara rawak daripada perkataan menghitung. Soalannya senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, jadi bila kata senaraikan semua kesudahan yang mungkin daripada perkataan menghitung ni, maksudnya kita kena senaraikan semua huruf yang ada dalam perkataan menghitung, iaitu kita senaraikan satu-satu iaitu m E N G H I T U N dan juga G. Maksudnya kita senaraikan semua jangan tertinggal satu pun. Alright? Next kita tengok contoh yang kedua. Jadi soalan dia dia akan minta kamu senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, satu nombor dipilih secara rawak daripada faktor 12. Okey, senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, jadi kita kena senaraikanlah semua kesudahan yang mungkin bagi faktor 12. Okey, faktor 12 ni apa dia? Faktor 12 ni cikgu boleh katakan ialah uh, 12 ni dia boleh bahagi dengan nombor berapa. Okey, jadi 12 ni for sure dia boleh bahagi dengan diri dia sendiri, iaitu 12. Okey, jadi kita catat 12 eh. Okey, lepas tu kalau kita tekan kalkulator 12 bahagi 12 akan dapat 1. Jadi 1 tu juga merupakan faktor bagi 12. Okay, jadi kita tulis 1. Okay. Lepas tu 11 bukan faktor bagi 12. Sebab kalau kita tekan kalkulator 12 tak boleh bahagi 11. Seterusnya 10 pun tak boleh. Bukan faktor bagi 12. 9 pun bukan faktor bagi 12 sebab kita bahagi tu dia ada dapat point eh. 8 pun bukan 7 pun tak boleh. 12 tak boleh bahagi 7 dan kemudian ada 6. Ha 12 boleh bahagi dengan 6. Jadi kita pun senaraikan 6 kat sini. Dan bila kita tekan kalkulator 12 bahagi 6 dapat 2. Okey, kita letak 2 macam tu. Ah, ha, okey. Seterusnya lepas 6 ada 5. 12 tak boleh bahagi dengan 5. Okey, lepas tu 4. 12 boleh bahagi dengan 4. Jadi kita senaraikan 4. Dan kalau kita tekan kalkulator 12 bahagi 4 akan dapat tiga. Jadi kita dah dapat senaraikan semua faktor bagi 12 di sini iaitu 1, 2, 3, 4, 6 dan 12. Ha, itu cara dia. Eh? Alright, so kita dah selesai dah 4.1.3. Okay. Iaitu menyenaraikan kesemua kesudahan yang mungkin bagi sesuatu uji kaji. Alright, jadi sekarang cikgu akan terus pergi masuk 4.1.4 pula iaitu kita nak menentukan ruang sampel suatu uji kaji. Okey, disebabkan 4.1.4 ni dia betul-betul berkait rapat dengan 4.1.5 iaitu menentukan ruang sampel dengan menggunakan tata tanda set. Jadi cikgu akan bagi penerangan sekaligus eh dalam 4.1.4 dan 4.1.5 ni. Alright. Okey, jadi jom kita tengok. Dalam 4.1.4 dan 4.1.5 ni dia adalah berkait rapat dengan ruang sampel suatu uji kaji dan juga melibatkan tata tanda set. Okay, jadi sebelum tu kita kena tahu terlebih dahulu apakah itu ruang sampel. Baik ruang sampel, okay, kita wakilkan dengan huruf S. Okay, ingat S, ingat sampel. Okay, ruang sampel ni adalah set semua kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji. Aa, maksudnya semua eh, tak boleh tinggal. Tapi ruang sampel ni dia adalah satu set. Jadi bila satu set bermaksud kita mesti tulis dengan menggunakan tata tanda set. Eh. Mesti ada curly bracket permulaan dan hujung dia pun. Jadi kita tulis S sama dengan aa, apa dia kita senaraikan semua dalam curly bracket. Eh. Dan bila kita dah tahu tentang ruang sampel iaitu semua yang ada, semua kesudahan yang mungkin kita juga perlu tahu tentang bilangan dalam ruang sampel eh jadi bilangan ruang sampel diwakili dengan huruf n okey n number number bilangan eh dan dan ditulis sebagai ns jadi ns ni adalah bilangan ruang sampel kalau s ruang sampel ns bilangan ruang sampel alright jadi jom kita tengok contoh contoh yang pertama satu huruf dipilih daripada perkataan pintar. Soalan A, tentukan ruang sampel iaitu S untuk uji kaji tersebut. Okey, dia nak kita tentukan ruang sampel. Jadi kita ingat balik ruang sampel ni maksud dia semua kesudahan yang mungkin dan mesti ditulis dalam bentuk set. Ha, jadi penyelesaian dia kita akan tulis macam ni eh. Ruang sampel tadi adalah S. Jadi S sama dengan Okey, mesti ditulis dengan tata tanda set. Jadi kita mulakan dengan curly bracket dan senaraikan semua huruf yang ada dalam perkataan pintar iaitu P, I, N, T, A, R. Okey, semua eh. Jangan tertinggal satu huruf pun. Dan kemudian kita tutup dengan curly bracket. Aa, jadi barulah kita punya ruang sampel ni sempurna di mana ditulis dengan menggunakan tata tanda set. Okey, so sekarang kita dah tahu ruang sampel. Next, soalan B. Nyatakan bilangan ruang sampel uji kaji tersebut. Jadi, bilangan ruang sampel ni kita kira lah ada berapa yang ada dalam ruang sampel. Kalau macam ni, pintar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, jadi bilangan ruang sampel iaitu kita tulis sebagai NS sama dengan 6. Ha, macam tu eh. Okey, kita terus tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua ialah melambung sebiji dadu. Okey, melambung sebiji dadu ni satu uji kaji yang agak glamour jugalah eh. Kalau kamu tengok dalam modul tu banyak juga contoh yang menggunakan lambungan sebiji dadu eh. Okey, jadi soalan A, tentukan ruang sampel iaitu S tadi untuk uji kaji tersebut. Uji kajinya adalah melambung sebiji dadu. So, kita tahu ruang sampelnya adalah set semua kesudahan yang mungkin. Since Lambungan sebiji dadu tu, dadu ada nombor 1 hingga 6. Bermaksud kita kena senaraikan semua nombor 1 hingga 6. Tetapi mesti ditulis dalam uh, menggunakan tata tanda set. Jadi penyelesaian dia S sama dengan buka curly bracket. Kemudian 1, 2, 3, 4, 5, 6. Senaraikan semua dan tutup dengan curly bracket. Dan nyatakan bilangan ruang sampel uji kaji tersebut. Jadi, ns sama dengan 6. Alright? Okey, jadi secara keseluruhannya, kita dah pun selesai konsep keserupaan di mana kita dah pun uh, sentuh semua uh, sehingga 4.1.5. Ha, jadi, semuanya berkaitan dengan set. Eh, ada orang sampel, uji kaji, so kena ingat balik. Dan uh, kita ada lembaran kerja 1 dalam modul kamu. Jadi lembaran kerja satu tu sila lengkapkan nanti cikgu akan um, berikan jawapan untuk kamu semaklah okey so kerja kamu kamu perlu lengkapkan lembaran kerja satu. alright jadi untuk hari ini sehingga setakat ini saja dulu jadi kita jau, uh, jom kita jawab soalan mudah sila klik link Google Form di ruangan description dan respon anda akan dikira sebagai kehadiran. Jadi setakat ini sahaja dulu untuk hari ini. Kita jumpa di kuliah yang akan datang insyaAllah.